Pasca Belanjawan 2020, kini beberapa siri forum mula diadakan bagi memperincikan aspirasi kerajaan untuk tahun hadapan. Hari ini berlangsungnya Forum Belanjawan 2020 yang melibatkan para penggiat industri, perbankan dan kewangan, usahawan serta para pelabur. Haris Ashraf Hasnan ada perinciannya, kita saksikan. Baik, terima kasih rakan segas di Bukit Kewangan Kuala Lumpur dan pastinya hari ini berlangsung Forum Belanjawan 2020 ataupun Budget 2020 Forum yang di mana Menteri Kewangan Lim Guan Eng menyampaikan ucap tamu di mana beliau sendiri yang membentangkan belanjawan pada Jumaat lalu. Pastinya hari ini selain daripada ucap tamu oleh Menteri Kewangan, terdapat juga soalan-soalan daripada mereka yang hadir, termasuklah di mana kalau nak dikatakan siapa yang hadir hari ini, mereka terdiri daripada mereka yang bergiat dalam industri perbankan sebagai contoh, termasuklah para usahawan, peniaga, para pelabur juga hadir pada hari ini, di mana program hari ini dianjurkan oleh boleh dikatakan tiga bank utama, iaitu Maybank, RHB dan juga CIMB. Dan pastinya selain daripada apa yang dikatakan berkenaan dengan belanjawan ini, pastinya bagaimana belanjawan pada kali ini mampu memberi keyakinan kepada pelabur. Kita dengarkan dahulu petikan apa yang dikatakan oleh YB Lim Guan Eng berhubung dengan perkara ini. I think as far as foreign investors, they know that this government means business when we talk about institutional reforms. And the various policies and the amendments to the laws bear this out. We talk about declaring our assets publicly. We have done that. Yep. So why focus on the negatives but not on the positives? If let's say we have set out a plan where 90% is done, yep, why quibble on the 10%? Sure. And which will be done eventually, just only a question of timing. Sure. So, and the other point that you mentioned that we are more targeted, I would say that instead of just, I mean, that is a correct word, but also focus. We are focused on, as I mentioned in my speech earlier, digitalizing Malaysia. Yes. And that is not only on companies and the key sectors, yep, but also on the people at large. That's why we have this digital stimulus in the form of e-wallets, yep, by encouraging more Malaysians to transition towards a cashless society. Well, itu antara merupakan perkara yang dapat saya kongsikan buat masa ini. Selain daripada Menteri Lim Guan Eng, beberapa siri panel ataupun perbincangan berlangsung, di mana tiga sesi perbincangan termasuklah beberapa lagi perkara lain akan diteruskan sehingga sejam kira-kira pukul 1 tengah hari nanti, di mana saya akan membawakan perincian lanjut dari semasa ke semasa termasuk dalam Awani 7.45 malam nanti. Sekian saja dahulu lintas langsung bersempena dengan Forum Belanjawan 2020 ini, kembali ke Bukit Kewangan, Kuala Lumpur.